Selesai, Cik. Tuntutan mereka sangat tak munasabah. Coba Cik dengar. Gaji. Mereka minta naik sampai 50%. Cuti tahunan 3 minggu dengan ada gaji. Belanja obatan percuma untuk mereka dan keluarga mereka. Bonus tahunan mesti ada. Sudahlah itu. Mereka mau masa bekerja dikurangkan pula. Wah, apa kita ni tukang cap duit kah? Bang, memang betul kata Cik Hamzah tu. Tak guna dilayankan segala kehendak orang gila tu. Mari kita tengok apa yang mereka berani buat. Kita takkan rugi apa-apa. Tapi kalau diturutkan segala kehendak orang gila tu, betapa besarlah kepala mereka. Ya, biarkan saya mengajar mereka itu. Jadi mereka itu nanti boleh mogok? Mogok? Ya, barangkali juga, Cik. Tapi Hamzah, aku tak mau pemogokan berlaku dalam kelangku itu. Aku kenal hampir semua pekerja-pekerja itu. Karena mereka sudah lama bekerja dengan aku. Pendeknya, merekalah yang memajukan dan membesarkan perusahaanku itu. Lagipun, kelang itu sekarang membuat keuntungan, bukan merugikan. Jadi, kalau mau bertolak ansur, kita boleh tunaikan permintaan mereka. Cik tak tahu pekerja-pekerja ini. Kalau diberi muka nak kepala terus. Mereka tak ada otak. Mereka tak ada fikir bagaimana susahnya Encik mengeluarkan modal untuk mendirikan kelang ini. Kalau tak ada Encik, mereka entah di manakah dah menganggur. Aku tak setuju dengan pikiran kau tu, Hamzah. Aku percaya merekalah yang menyebabkan aku boleh jadi senang begini. Jadi setidak-tidaknya kita harus membalas jasa-jasa mereka. Bukan kita berkeras kepala hingga menimbulkan huru-hara dengan adanya pemogokan. Kalau mereka mogok, takkan tahan lama dengan tak bergaji, Cik. Bila lapar, mereka akan tunduk semula dengan kita. Aku kata aku tak mau ada huru-hara ataupun mogok. Aku mau pekerja-pekerja itu ada pertalian rapat dengan aku. Bukan bermusuh-musuh. Sehingga semua pekerjaan nanti tak beres. Sudahlah, Bang. Biar Eton tolong menguruskan segala perkara ini. Abang pun letih. Pun banyak bercakap. Hamzah, aku tak mau berlaku sesuatu yang tidak kuingini dalam kelang itu. Kalau ada apa-apa, tanggung jawab terpulang pada kau. Fatimah, si Hamzah panggil kau. Panggil apa? Mana aku tahu? Aku tak maulah. Pergilah, barangkali ada apa-apa. Iyalah, kalau tidak ada dipanggil, pergilah. Mina, tunggukan tempat aku sekejap ya. Barangkali pasal barang dipecah semalam tak? Masuk. Oh, Fatimah. Mari masuk. Encik panggil saya ya? Allah berencik bertuan pula. Fatimah, kita hanya berdua di sini. Panggil aku Abang Hamzah saja. Mari duduk sayang. Terima kasih Encik. Biar saya berdiri saja. Sukatilah. Aku dengar ayah kamu sakit ya, Mas? Iya Encik, tapi... Ya, dia sudah tua. Perlu mendapat layanan yang baik. Apa kau pikir kalau engkau dan ayah kau pindah ke rumah aku?
Di sana ada orang yang boleh menjaga ayah kau. Apa yang dikehendakinya semua ada. Tentang perkara itu, baiklah Encik tanya dengan ayah saya. Encik, kalau setakat ini saja yang Encik nak katakan, biarlah saya pergi dulu. Kerana banyak lagi kerja yang saya nak buat. Tinggalkan kerja itu dulu, Fatimah. Bukan layak kau bekerja di kelang ini. Kau sebagai seorang dewi, bukan untuk bekerja yang berat-berat, tetapi untuk memberi hiburan, untuk menyayang dan disayangi. Coba kau beri aku satu senyuman. Hei, kenapa pucat tadi, Mas? Ma baru datang dari Upi Cak Amzah. Abang dengar juga tadi. Dia nak apa? Apa lain dari hal biasanya? Kali ini dia nak buat kurang hajar pula. Orang macam itulah betul-betul menjadi musuh kaum buruh. Kenapa ni? Tangannya tersepit dalam mesin. Hei, pergi kerja balik semula. Main. Kau tolong tengokkan tempat aku nak bawa dia pergi ofis, ya. Mari. Mesin tu start balik, ya. Ya. Kenapa dia ni? Tangan dia tersepit, Encik. Baik Encik panggilkan kereta sakit, Encik. Kenapa kita mesti bersusah payah pula? Sebab dia kerja kita terganggu oleh sebab cuainya. Sudah tinggalkan dia sini. Kau pergi kerja. Tapi luka dia parah, Encik. Itu soal dia, bukan soal kita. Mengapa kau membuang masa di sini? Sudah pergi kerja. Daud, aku sudah lama memerhatikan kau. Kau pemalas, cuai. Sebab itulah kau jadi begini. Encik, ini bukan masanya untuk memarahi orang, Encik. Si Daud harus dirawat. Kalau Encik tak mau menolong, biar saya bawa dia ke hospital. Mari, Daud. Ali, aku sudah beri amaran sama kau. Pergi kerja, kalau tidak menyesal nanti. Sudahlah, Encik. Mari, Daud. Bang Ali, biar kita dengar saya cakap si Hamzah, Bang Ali. Kau pula aku nak menolong kau, kau pun tak mau. Suka hati kau lah. Perlukah saya cakapkan lagi yang kita mesti mogok? Cakap yang lemah lembut tak ada artinya sekarang. Yang perlu sekarang ialah tindakan. Kalau dari dulu lagi kawan-kawan semua ikut cakap saya, sudah tentu kita tak akan berkumpul di sini dan memikirkan apa yang patut kita buat. Jangan percaya yang Hamzah itu boleh menolong kita. Dia takut pada Cik Saleh. Sedangkan Saleh itu memandang kita sebagai binatang. Tetapi dia pun tak boleh kita salahkan. Yang salahnya ialah diri kita sendiri. Kau dan kita semua. Kerana selama ini kita hanya tinggal diam. Dia makin gemuk, kita makin kurus. Tak guna banyak bercakap. Saya mau tanya kepada kawan-kawan semua. Kita mau jadi manusia atau binatang? Tentulah kita mau jadi manusia. Sebab itu saya suka bertindak dengan cara yang cukup teratur. Aturan apa ada artinya? Tugas kita sekarang ialah berjuang sehingga menang. Kalau perlu, kita singkirkan orang yang jadi batu penghalang dalam perjuangan kita. Habis. Saya tak setuju dengan kekasaran. Kekasaran berarti kecelakaan. Kalau selama ini kawan-kawan semua mau tunduk di bawah perintah saya, sekali lagi saya minta supaya kawan-kawan semua bersabar lagi. Besok hari gaji kita. Kalau besok tidak ada apa-apa perubahan, kita hantar surat sekali lagi yang kita akan mogok. Setuju tak? Setuju. Apa rona masa di muka, cerah gelapkah dia? Bolehkah hidupku mencapai bahagia, atau hanya dilanda nestapa? Kalau gelap datang menjelma, melindungi cahaya, dapatkah hatiku merasa gembira dalam menempuh hidup gelora? Bila segala kenangan selalu menjadi harapan, itulah tanda jaya, hampir tiba membawa bahagia. Jika hasrat telah tercipta, hatiku tentu riang. Mungkinkah kegelapan datang semula, atau cerah tetap sentiasa?
tanda jaya, hampir tiba membawa bahagia. Jika hasrat telah tercipta, hatiku tentu riang. Mungkinkah kegelapan datang semula, atau cerah tetap sentiasa? Ma. Bang Mahil. Hilang segala kesusahan abang bila mendengar kau menyanyi, Ma. Ma tak tahu yang abang ada mendengar tadi. Kalau Ma tahu. Iya, tentu kau akan berhenti menyanyi, kan? Sebab itu, abang tunggu hingga kau habis menyanyi. Ma tahu apa yang terjadi di mesyuarat tadi? Si Hamid tu masih juga berkelakuan macam biasa. Untung abang dapat mententeramkan kawan-kawan yang lain hingga besok. Abang heran, kenapa si Hamid tu nampaknya bersungguh-sungguh menentang rancangan abang? Merasa, walau macam manapun dia menentang abang, dia tak akan berjaya. Sebab tujuan abang adalah jujur dan murni. Ma tahu apa yang menyebabkan abang berjaya? Apa itu? Kepercayaan Ma terhadap abang itulah yang mendorong semangat abang untuk berjuang. Ma, tumpahkanlah segala kepercayaanmu kepada abang. Ya, Ma akan menumpahkan segala kepercayaan kepada abang. Kenapa, Barun? Aku sudah kena berhenti kerja. Kena berhenti apa, Barun? Kawan-kawan kita, Barun kena berhenti tau. Ya, betul. Aku pun ada di dalam tadi. Apa kita mesti buat, Bang Ali? Entahlah. Aku pun diberhentikan juga. Kau juga kena berhenti kerja. Allah, Mak, muka kau selamba saja. Perkara ini tak boleh kita diamkan begini saja. Sekarang, perhatikanlah akibat bertindak secara yang dianjur oleh Ismail. Kawan-kawan kita juga yang jadi korban. Bukankah dari dulu lagi saya sudah katakan, kita mesti bertindak selekas mungkin. Kita mesti tunjukkan kepada majikan kita bukan yang lembu. Mengapa sekarang ada yang bertanya apa yang harus kita buat? Jalannya ada pada tangan kita sendiri. Kita mesti tunjukkan kepada majikan kita bahawa kita berhak untuk membentuk nasib kita sendiri. Kita mesti tunjukkan kepada majikan kita bagaimana caranya kelang ini harus dijalankan. Kawan-kawan, betul aku diberhentikan. Tetapi majikan ada memberi alasannya apa sebab aku diberhentikan. Jangan ambil tindakan yang tergopoh-gopoh. Mari kita ambil jalan yang sudah kita susun dan kita aturkan. Mengapa kita mesti dengar cakapnya? Ali dan Ismail adalah pemimpin yang lemah. Hanya dia sendiri kebuang kerja. Barangkali besok saya, kau dan semua kita kena telang. Mari kita ajar majikan penghisap darah. Ya! Saudara-saudara, Jangan terburu-buru nafsu. Kawan-kawan, orang yang dua ini boleh jadi kaki tangan majikan. Kerana mereka sungguh-sungguh nampaknya menahan kita daripada membuat tindakan yang menjayakan tuntutan kerja. Sekarang saya mau bertanya kepada kawan-kawan semua. Maukah kita semua mengikut anjuran mereka hingga kita semua terbuang kerja nanti? Tidak! Ya, jawapan inilah yang saya maukan. Sekarang mari kita tunjukkan kepada mereka. Kita bukan pengecut dan boleh dibuat sewenang-wenang saja. Ya! Jangan dengar orang ini pembelot! Kawan-kawan, nanti mengapa kawan-kawan membiarkan nafsu menguasai perasaan? Dengan secara ini, persatuan kita boleh menjadi pecah. Dan perpecahan inilah dikendaki oleh majikan. Sedarlah, kalau kita melanggar undang-undang negeri kita, jadi orang salah dihukum. Kalau kita dihukum, jadi sia-sia sajalah perjuangan kita selama ini. Kita berjuang untuk menuntut hak dan membela nasib kita. Jadi, perlulah perjuangan itu dilakukan dengan secara damai. Lagipun, yang dibuang oleh majikan ialah ayah saya dan saudara Ali. Sepatutnya mereka lah yang menganjurkan kekerasan. Tetapi, mengapa tidak? Kerana mereka tahu dengan kekerasan celaka padanya. Ikutlah
anjuran Ismail dan Abang Ali. Jangan terpengaruh dengan kata-kata Amit yang berapi-api. Tetapi nanti api itu yang membakar diri sendiri. Saya minta bertenanglah.